Seterusnya, terdapat juga Scalp Shampoo. Ia juga membersihkan kulit kepala dan rambut secara lembut tanpa merangsangkan folikel rambut, malah memperbaiki masalah kelemumur dan memelihara kesihatan kulit kepala. Ia berupaya mengatasi masalah kulit kepala gatal dan alergik dengan formulasi khasnya kerana pengawalan keseimbangan rembesan minyak pada kulit kepala yang merupakan punca utama masalah kulit kepala. Selain itu, Vcare Shampoo juga mengurangkan elektrostatik pada rambut agar rambut lebih lembut dan mudah diurus. Vcare Shampoo mengandungi kombinasi surfaktan sumber tumbuhan yang mampu membersihkan rambut tanpa rangsangan. Canadian Willow Herbs yang mempunyai antibakteria, anti-kulat, mengekalkan keseimbangan kulit kepala yang sihat dan menenangkan kulit kepala yang beralahan dan kering juga ditambahkan. Vitamin B3 atau niacinamide pula boleh mengurangkan keradangan dan alahan kulit kepala. Peppermint juga ditambahkan untuk memberi rasa segar dan selesa kepada kulit kepala. Selain itu, terdapat juga ejen pembakian rambut khusus untuk mengurangkan statik pada permukaan rambut supaya senang disikat dan rambut menjadi lembut dan licin. Dan provitamin B5 yang mengekalkan kelembapan pada rambut, menambahkan kekenyalan dan kesinaran rambut, melindungi rambut daripada kering dan rapau juga ditambahkan. Vcare Scalp Shampoo sesuai untuk semua jenis rambut termasuklah kulit kepala yang sensitif dan berkelemumur. Cara penggunaan Vcare Shampoo ialah basahkan kepala terlebih dahulu, tuangkan sedikit shampoo ke atas tapak tangan, kemudian gosok dan buat urutan di sekitar rambut dan kepala. Seterusnya, bilas dengan air sehingga bersih. Selepas cuci rambut dan kepala dengan shampoo, kita patut sapukan conditioner atau serum untuk mengekalkan kelembapan rambut dan kulit kepala dengan lebih berkesan. Sekarang, marilah kita lihat kelebihan dan fungsi Vcare Hair Repairing Serum. Ia mempunyai formulasi khas yang anti-mikrob dan penyar bau. Selain memberikan fungsi pelembapan yang baik, ia juga memberi kesan pemeliharaan lapisan dalam dan menjadikan rambut kuat dan kekal berseri. Teksturnya tidak berminyak dan lebih senang untuk disiram, menjadikan rambut lebih senang diurus, licin, lembut dan berseri. Vcare Hair Repairing Serum mengandungi ketosan untuk menghalang pembiakan bakteria dan mampu menghilangkan baut. Penambahan ekstrak rumput laut merah boleh mengekalkan kelembapan rambut supaya rambut kekal lembut dan kenyal. Manakala minyak zaitun yang kaya dengan vitamin E pula boleh menyihatkan rambut secara mendalam, melindungi struktur rambut daripada ancaman sinaran UV dan pencemaran lain. Vcare Hair Repairing Serum boleh digunakan pada rambut basah dan rambut kering. Untuk rambut basah, kita boleh sapukan Vcare Hair Repairing Serum pada rambut selepas cuci dan kemudian bilas dengan air selepas 3 hingga 5 minit. Untuk rambut kering pula, kita boleh sapukannya pada hujung rambut dan tidak perlu bilas. Elakkan daripada terkena pada kulit kepala secara terus.